Ya la quiere mal. Aku tengah buat buat live ni. Itulah. Alright, okay. Oh, tak ada awet malam tu lah. Okay, jom. Apa? Kau nak tanya apa ni? Oh, tak tahulah. Dia, aku jumpa dia main random tu. Budak-budak Singapura. Yalah, lupa tanya. Ayah asyik tembak je ni. Tak sempat tanya, asyik tembak je. The ring isn't really complex, but it can be a little complicated. Wait, what did I just say? This is your champion. You push, I slam. We live on win. Buddies and I aren't afraid of heights. Okay. Just a thought, we could land here. Banyak dah. Banyak dah turun dah. Okay. Dua-dua squad je kali ni. Itu pun dia duo. Okay, kita last. Okay, right. Di mana? Okay. So kita dekat slum tu run off okay lah. Gini, oh. Might be something good there. New kill leader, soon to be me. Scanning the area. Be strong when weak. Be brave when faced with fear. Be humble when victorious. Champion eliminated. That's some champion, huh? Backpack here. Level 2.
Saya. Oh, spy dekat kita. Okey, okey, okey. Run, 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 run. Oh, tu dia. Supply ship over there. Tengok lu. Nanti yang containment mesti pergi kat sini. Kat kita ni. Ring's closing in one. Rings far and closing in 45. Probably gonna have to run. Backpack here. Level 3. Ah, jom lah. Dah lah. Extended energy mag here. Level 3. So kita pergi kat watchtower. Watchtower ni. Let's check out over there. Oh tak, tak, aku tak guna shotgun dah. Tak ni. Looting time, going over there. Eh, containment tak ada lah. Tak loot lagi tu. Kita pergi sini dulu, lepas tu kita pergi kat bawah. Loot sekejap. Ni baju kita ni semua putih ni. Marking our surroundings. Care package being delivered. Check it out. Care package coming in. Kuasa dia orang belah ni. Dia tak ada tu. Tak ada baju ke? Aku kat atas ni pun tak ada. Aku duduk kat kau. So kita cuba pergi kat ni. Hey, how about this way? Jom, katan. Katan. Might be something good there. Masih tak ada lagi eh. How about this way? Let's reposition here. Oh, rumah aku tu selalu kantoi lah. Yo, nak pergi sana. Oh, kat ni dia orang dah loot ni. Ha. Apa lah pergi sana? Pergi sana. How about this way? Pergi kat tu, budak tu. Kat budak tu, budak tu. Oh. Someone's been here. Oh. Ya, tak lama tu. Okay. Alah. Boleh lah dia aku trigger dia punya tu. Hang on.
sí. Bueno, ni... ¿cómo va? Dapat lah. Kena gerak tu. Gerak. Let's check it over there. Shots fired at me. There's a jump tower here. Scanning the area. Confirmed hit on target. Tak jauh tu. Itu tu dia. Aku nampak dia. Depan kau je. Depan kau je. Sending out my decoy. 1 minute until close. Rings nearby. Dia orang lari je. Lari dia yang tak nak engage. Kat depan kau lah. Ada. 45 seconds. Rings not too far. I'm okay with that. Target spotted. Okay. Target over there. Never mind. Berapa orang dia orang? Dua kan? Half a minute. Ring is near. Dia tak engage kita lah. Aku rasa back pushin lah. Dia orang tunggu dulu. Dia orang tengok ambush dulu. Yang aku heran kita push tembak dia tu. Dia tak push oleh lah. Ha, selalunya kita orang kalau tembak, dia orang pun balik. Ni tak, dia lari je. Hmm. Dah lah. Dia orang macam kita, baju putih je. Eh, dia tu, budak tu engage lah? Tak ada. Attention. Check it out. Care package coming in. Betul eh. Yalah. Supply ship over there. Okay. Biar lu. Ah, dia hidup kawan dia. Ah, okay. Tek. Patutlah dia orang tak engage kita tadi, tak apa kita. Dia nak hidup kawan dia apa. Tak yang kat Skull Town tu. Ada ni. Aku tengok ada kat Skull Town ni. Go Bazoomba, bam bam boop. Full up. Confirmed it on target. Tu dia seorang. Heads up, got one here. Haa. Oh, no. Getting shot at. Making contact with enemy. Just relax. Okay, I got everything under control. It wasn't my time. Taking a moment to heal. Hop in the chimney. Oh, through here. Got one spotted. Recharging my shield. Throwing our stuff.
Ah, cooldown now. Hang on. Okay, nice, nice, nice. Ah, thanks. Again. Aduh. Yang tu, yang dari Skull Town tu, bukan yang dekat market ni. Bukan yang dari cave tu. Ah, kat market ni. Iyalah. Sebab tu yang dekat gua tu dia tak berani keluar. Mana man ni? Belum ke? Okey. Nak minum ah? Oh. Tak. Okay. Mereka kat rumah je. Tak nak lah aku keluar. Pening pula aku. Bawa balik kerja tadi. Tak payahlah. Tu tu bagi budak-budak tu. Excellent. Time to destroy more opponents. Yang tua duduk rumah main game. Tu balik pula. Ahead. Return of victory and Slatra. High power weapons, low power. How about no power? No power. For win. Oh. Sekarang banyak yang baru main kan? Oh, banyak yang player baru new player. Tu hari aku main yang level 15. Budak-budak lagi tu. Ada squad tak belakang? Okay. Alright. Oh, okay. Kak kita? Anyone passes through here, we'll know. Attention. Kenapa dia? Kenapa? Kenapa ada? I spotted an enemy. First blood on the enemy. Eh, dia orang lagi lu tu. Makin tu. Havoc here. Bless me with sight. Long watch is the next ring. Oh, ada purple shield lah kat dia. Yang tadi kat ni. We are not alone. Look over here. Tengok. Dia pergi atas tu tadi. Tu dia datang lek, datang lek. Not alone. Look over here. Backpack here. Level 1. Dia datang kat kita. Seorang je aku tengok. Nak push lah? Jom push. Dia seorang je ni. Takkan. Oh, kat belakang tu. Yang satu push lagi. Kuning. Watch out for this spot, my good friend.
Ah, sayanglah. Aku back goal tau. Oh, sayang. Tak sempat, aku tak ada heal item, med kit tak ada. Smith of it. Ni nak kena percaya yang third party member ni. Tak masuk lagi. Sekejap, aku mesej WhatsApp dia. Bagi baby tidur dulu. Oh, okey. Tepat-tepat. Hal-hal. Tahu dia. Okay. Aku mah ingat dia seorang tadi. Bonus push. Kena tembak lah. Bonus push. Tembak dari belakang. Dia batal pula. Satu lagi Rath kan. Rath kan. Oh, ada Pathfinder lagi. Aku ingat. Ya. Aku ingat Watson tadi. Kana. Ah, sini. Okey. Okey. Kalau dia bagi kalau dia bagi aku kat sini. Kanan. Okey, okey, okey. Nampak, nampak, nampak. Yang warna kuning. Okey, jom. Let's go, let's go, let's go. Oh, ambil dia, ambil dia tengah ni. Oh. Aduh, dia ambil. Oh. Alah, terlepas pula. Dua-dua lagi terlepas. No. Turbo charger. Ah, ambil lah. Mana tahu. Mana ni. Apa tu? Okey. Jom macam belah ni. Let's go here. Allons-y. Allons-y. Ah, ada blue shield ni. Body shield dia. Body shield. Level 2. Kalau kau nak turbo saja aku bagi. Thank you. Oh, ikut ikut.
Ada lagi ni. Body shield dia. Oh, banyak betul ni. Until something closes. Could take a while to get there. Blue shield tak. Blue tu. Blue body armor tu. Body armor level tu tu. Banyak. The ring is distant. Time is short. Mak ai, jauh betul lah. Patut dia orang tak lagi sini. Okey lah. Boleh. Dia jalan tu kita jalan. Tapi jalan tu non-stop tuan. Non-stop tu. Tak apa pun sebenarnya. Okey, boleh belalah. Tak payahlah mula sama sangat lah. Those who need it, there is an extended energy mag here. Level 2. Shotgun bolt here. Level 3. There's a jump tower over there. This has been eliminated. Use the map as your guide. The ring is moving. The champion has fallen. Blah, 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 blah. There's a jump tower here. New kill leader. I'll make sure they don't sneak up on us. Let's go. Balik ke pit lah. Guna pit. Okay. Boleh-boleh guna pit balik. Guna balik balik. Yang seorang tu tak apa. Dia obtain. Ada sikit. All father, give me sight. Tak ada. Tak ada. Masuk depan sikit lah. Oh. Mana kat bangka tu tak payah pakai. Oh, ada yang rest lah. Respawn tu. Aku rasa dia respawn dekat market tu. Dekat depan. Depan market tu. Dia yang gua tadi. Dekat gua tadi. Yang last game ni. Tengok. Yang kena push tu. Masuk sini ya. Of the squads have been eliminated. New kill leader. Show off. Dekat depan ni dia orang. Faster. Dekat depan. Dekat market. Sayang kurang ruang. Make it here. Thank you. Got a hopper here. Jumbo charger. Mana tak? Yang dia pakai apa? Jom. Kat sini. I spotted an enemy. Kill leader eliminated. Ah, ya.
Throwing a grenade. Tossing a grenade. Tossing a grenade. Frag out. Grenade out. Enemy real close. About time we got ourselves a fight. Tossing a grenade. Ah. Throwing an axe. Ada. Dah pecah skill dia. Kat dalam. One shot dia lagi. Kalau dia one shot dia knock tadi. Nice, nice. Haa, nombor 7. Waduh. Never mind, next game. Sikit dia lagi ni. Kalau kau masih MC lagi ya? Oh, dah jadi dia. Oh. This is your champion. Get ready. I'm coming for you, friend. Nah. I'm the jump master. Looks far over there. Maybe one squad sama kita. Maybe. Aku rasa dia pergi sama kita lah. Aku gini. Let's go over here. Amat sangat. Aku rasa dua squad tadi. Ada. Can pack only. Ada. Hey Mira, got some enemies right here. Okay, go. Look at count. Round 1. Begin the countdown. Alah, dia loot masih loot lagi. Dia attack Mira tu. Pergi kat budak tu. Dia pakai longbow tadi kan? Dia tembak aku longbow tadi. Attention. First blood. Buat dia, aku tengok dia macam seorang je. Got our first worm food, compadres. Got a hop up here. Barrel choke. Narrows the spread. Enemy okay. Spotted. Near me. Mana? Okay. Our company, and they're not yeah. Here to sell me tickets. Tak apa sih? Kalau dia nak boleh push. Kacau dia. Kacau dia. Look. Dia ada. Budak tu ada. Kenapa budak dengan kita ni? Sebab aku tak ada ni, boleh sale.
Aku tak apa-apa. Ha. Jom, jom, cari, cari, cari. Oh. Hostile, my marker. Gini. What do you think is over here? Gini ada, gini ada. Forget I said anything. Jom, jom, cari, cari. Not enough item to start a war. Mana nak push ni? Baru pucat je tak ada kala. Wayah betul lah. Betul pucat je tadi tak ada. Ni belum loot lagi sini. Yang belum loot lagi. 45 seconds. Or we could just walk it. Oh, ni ring tak jauh. Senang sikit. Mari. Yo yo. Yang push kita tak? Tu budak tu dia tembak tu. Attention, delivering care package. Care package, sweet. Rong, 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 kan, kan. Rong ni, ni, rong dekat kita ni. Sekejap, aku hidupkan dulu. Cepat ni, cepat ni. Tak kuat sangat. Get ready, it's zip line time. Nasib tak jauh.
Tunggu dulu apa, kau ambil barang-barang kau boleh. Aduh. Oh, dia hidupkan kau ke tadi? Yalah, ya, aku pergi ke lain. Tak. Tu budak tu, budak tu angkat dulu. Aku ingat revive kat kau kat sini, kau ambil barang kau balik. Alah, aku lagi tak apa lagi. Pasal aku, aku hidup kat depan tu, yang kau pergi kat belakang tadi kan? Ha. Apa, Man dah ada online lah. Yep. Ha, dah tu. Dah tu. Alright, now we are full. Ambil aku punya bateri tu. Oh. Dah habis? Lo. Dah champion lah. Play one game S-Rev. Shotgun. Magalo. Yen. Yen tak ada. Yen biar ya. Allah. Okay, okay, okay. Dah, dah. Ambil bateri. Ambil bateri vap ni. Eh, Danny Buford. Lawan Jack. Eh, selalu kena ngan. Selalu kena ngan ramai, man. Danny Buford lah. Kau bagi dengan Yen. Aku malah nombak ni. Alah, dari tadi ni tak sampai-sampai. Fourteen more. Gila. Oh, gila, gila. Ini, mini, mini. How about that? Eh, kau tu dah tercun lah. Apa? Kau dah tercun dah? Dah. Dah. Faham? Dah. Dah. Okay, okay, okay. Clear, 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 clear. Okay, wait. Aku. Ada, udah, udah kita ni. Cucuk. Cucuk je lah. Dah landing lah. Oh, dah landing lah. Lama ingat? Okay, we are on air. Okay. Yen, field of view 100 yen. Woo. Apa? Nice. Apa? Field of view. Field of view. Field of view? Kau? Oh, aku. Oh, kau nak kacak? Aku nak dah tukar lah. Aku nak dulu saya dah main 70. Aku dah tukar. Ni 110 tak? Paling max. Max. Aku 102 main lah. 102 kah? Sebabnya aku increase indexnya plus 2 lah. Nice.
Eh, Ustaz tak ambil baju, nanti lupa kan. Longbow DMR here. Perfect. Aku field of view kau up, kau memang ngacak lah. Memang steady. Oh, steady. Kau senang naga enemy. Laju. Laju. Alternator here. Hammer point aku nak ah. Okey. Kau dah tukar belum? Oh, boleh back aku. Oh, boleh. Aku pening kepala. Extended light mag here. Level 1. FOV, FOV, field of view. Senang sikit kau tu. Tak tengok. Syringe here. Gotta hop up here. Scorpio, sir. Sedek. I need it. First one mungkin pening sikit lah. Tapi laju lah. Macam laju gameplay. Tapi mati pun cepat juga. Macam biasa lah. You've got 45 seconds. If you don't got robotic legs, you need to move. Terrible. Thanks. Tak, kena slow-slow sikit tu. Pening. Pening sekejap. Kena slow-slow. Okay. Calpioso. Wig kat mana? Oh, jauh. Lepas cash. Lepas cash. Syringe here. Bag kat the bag besar. Gonna hop up here. Alright. Save that for me. Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy. But we gotta go. Medkit here. Lepas tu lah aku tengok video YouTube, YouTuber selalu macam bear yang pro. Sebab ni kot. Ya. Dia punya field of view tu. Ingat diorang guna pro ke apa. Kau guna pro biasa, biasa kan? Haa, tu selama. Placing a portal. Eh, dia orang kat depan ni. Si pasti ya. Macam sekda ya. Portal placed. Marking our surroundings. Body shield here. Level 2. Oh, belum. Cepat belum. Half the squad remain. Ini kena cepat ni. Ni jauh. 80. Oh, bunyi dah datang kat belakang. Alamak. Aku back sikit sangat. Gotta hop up here. Choke. Robot. Aku ada helmet gold dek, lepas dek. Okay, jam tower. Jam tower, kita pergi. Hit the ejector. Yeah! Kita pergi kat sini. What do you think is over here? Eh, macam belum. Kat tu belum ada lagi. Tak. Kat bawah tu belum ada lagi. Show saya. Oh.
Banyak belum buka ni. Five ni. Clear. Oh, ada kat depan-depan. Ada shot. Orang tengah perang. Gotta hop up here. Turbo charger. Good. Turbo charger. Okay. Sudah ada pembunuhan di depan. Kat tepi ya. Tepi, aku boleh, aku boleh ya. Oh, keluar mata, keluar mata. Dekat. Target. Oh, kat tengah. Yang kat mana? Ni git. Kita tengah ke hati dia orang. Dia ke atas. Habis ke? We're close to the ring. 30 seconds left. Sih. Ni. Push. Nice. Aggressive. Frag out. Cak. Okay. Push. 10 to reposes. Okay. No. Hit the ejector seat! Yeah! Si empat pun nembak. Si empat ya? Aku sempat guna seorang. Kau guna tu lah? Kat mana? Dia memang tiga orang eh? Dua orang. Aku bunuh seorang. Marking our surroundings. Ni ada dua lah, kurang ke adik? Aku tengah tengok belakang ni macam okey. Armor tak dapat ambil. Tak sempat aku. Kejap, tunggu. Ada step tak? Ada dia punya print. Oh. Okey, kalau clear kita kita masuk awal. Pergi sana kita. Godfather, give me sight. Throwing go pad. Masa kau dekat sangat. Tumpai. Kat atas ni. Ni. Dapat. Dapat. Jangan nampak tu. Kita cari yang masuk kat tu. Guna belakang lah. Haa, guna belakang. Ni boleh ni. Ni. Ikut guna ni. Pergi dekat. Janji dapat pergi dekat tepi tu. Dapat ni. 1 minute. Ring's pretty close. Dah. Dorang lah. Guna power kau. Scanning the area.
Dapat tak naik? 45 seconds till ring close. Come on, pusing man, man. Don't make me carry you. Oh, kat sini aku naik air tu. Tu aku nampak, aku nampak, aku nampak. Oh look. Someone wanted. Ada orang kat atas kita lah. Atas atas aku. Arcstar. Bla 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 bla. Dia seorang tu pakai dia. Aku nampak dia tadi. Banyak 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 banyak. Dah dah mati mati mati. Aku knock knock. Saya pergi sana. Hey, yen yen yen, no ya yen. Warna apa? Warna purple. Lek aku hit knock. Knock knock knock. Oh, atas tu. Alah, tak sempat. Sayang eh. Tak apa, tak apa. Mempat ke? Mempat. Hanguikan yang tak masuk. As one, we will be gifted with victory. I'm lost. You and me, friend. All aboard the Ox train. Banyak new player main no. Level baru rendah-rendah. Tadi kan kita temu level 2 ni. Okay, on on on. Dua squad kat bawah kita. Tu pergi ABS, ABS. Satu pergi Octane. Satu pergi Octane. Belakang okey. Belakang lah. Belakang set lah. Okey, dah. Okey, last check. No, okey, kita je. Come on lah, steamy. Attention. First blood. First blood. Hammer point lah. Aku nak. Okay. Mozambique. Round 1. Beginning ring countdown. We are inside the ring. Backpack here. Level 2. Uish. Ni kau bagi. Kau tak ambil? Thanks. Oh. Got a hop up here. Choke. Energy ammo here. Thank you.
friends. There is an havoc here. Complete. Okay, have a colleague. Yeah, I could use that. Obtain the skull. Helmet purple. Asal banyak sangat ni. G7 scout. Here I go. Benda ni Allah ni. Attention. There is a new kill leader. Be aware of the new kill leader. Mana je demo? Thank you. Kau pakai ya? Man, mas sewa man. Okey, mas sewa. Ada rumah kita dah ada rumah sewa sini. Dia punya loot cantik ah. Loot cantik tau. Sekarang tu sampai 2 purple tu baju. Gold berapa kali dah kali ni. Dah jumpa robot dah. Yahoo! Knockdown shield here. Energy ammo. Havoc here. Cari ni. Yeah, I could use that. Payah benar cari hammer point. Dulu senang-senang eh. Lucky us, we are already inside the ring. Betul kan cakap aku? Purple. Inilah rumah sewa. Okey, okey. Sini. What do you think is over here? Energy ammo here. Devotion here. Devotion ambil ah. Kau guna rifle kan? Aku dah full ni. Tak, ni energy ammo aku dah full dah. Kau ambil ah. Attention. Delivering care package. Incoming care package. I love loot. Scanning for the next ring. There's a jump tower here. Kita memang dalam next screen lah. Yalah. Gini sekejap. We could check out here. Oh, care package dekat kita. Care package. Jangan lari dulu. Kalau kau mau stay, stay dulu. Care package dekat dulu. Tanda dom. Oh, tanda dom. Oh, iya, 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 iya. So, dah ada orang lah. Ciao, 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 ciao. Ciao. Ciao, ciao. Keep eyes on the new kill leader. Dah loot sok, dah loot, dah loot. Masih asal orang dekat sana. Energy ammo here. Dekat skull lah banyak kampung. Tak ada, kita tunggu ada orang yang tembak, kita tok hati je. Ada orang dekat tanda dom. Jom lah. Nak jom. Okay, package dah hilang dah. Kita ambush. Tep. Tak reti. Hostile right here. Dekat lah. Bukan. Aku ingat dengan orang. Mana ke package ni?
Target spotted. Dia dah ambil kereta show. Okay, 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 go. Yo. Salah. Aku ingat aku tengok ada bom tadi. Great, all ready. Let's go. Open. Get. Lorang. Giving my shield to recharge. Do. Knock. Down that one. Satu knock. Yeah. Tolong man tu. Ni, dua orang kan. Good. Yeah. Kau lari. Dia revive kawan dia. Lari. Kau heal dulu. Sabar, kau lari dulu. Kau heal dulu. Lari. Kau heal dulu. Kau heal sembunyi. Ha. Cepat. Bloodhound pergi dekat kau. Bloodhound. Oh, dia dapat track kau tu. Dia track kau. So far one on one. Kau dengan dia. Tapi itulah dia baju purple kot. Manalah nak lawan dengan dia. Ada depan tadi ada. Boleh lah. Dia orang dah nah. Dia orang naik. Dia naik cache tengah tu. Kat tengah. Mati kat tak aku. Lari aman. Ciao. We have the benefit. We are in contact with target. Ciao. Charlie. Pergi skull. Ciao, blah. Blah. Item tu tak apa, aku boleh loot lagi. Care package on high. Favor from the gods. Bunyi dulu satu tempat dah. Alamak, dia ni ah. Okey. Macam dua orang ah. Klik. Mana nak pergi? Ada orang Six squad. Dekat ya, dekat tulang. Tepi bukit tu. Lucky us, we are already inside the ring. Dekat tepi bukit. Itu. Heal up. Biar dia yang kena tempat sini. Pas sembunyi ya. Sembunyi dulu. Dia orang tak mati. Kita main dalam ni lah. Kita tunggu orang. Kita main shotgun je. Okay. Tepat. Five to three.
Macam mana nak gerak lagi ni kan, boleh hidup lah. Kita pergi luar, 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 luar. Ah, kat luar, apa kau hidup? Dekat ni. Jom, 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 jom. Biar dia orang bunuh tu. Peduli lah dengan dia orang. Lepas tu dia orang tengok hidup, ah, dia orang pergi rogol kita. Ha, ha, ya. Ya dah tahu dah. Apa, aku pusing balik kat Thunder Dome. Lah, dia jatuh pula dah. Careful, new kill leader. Aku pusing balik Thunder Dome. Pusing balik Thunder Dome. Kau orang belah tu. Kau hidup belah tu. Blah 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 blah. Ni. Blah blah blah. Kau pergi Thunder Dome. Komik, abe, ah, depannya ada, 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 ada. Lari man, lari man. Kau kat mana? Aku kat... Aku kat Thunder Dome tu. Kau kat mana ni? Oh, kat bawah. Kau sembunyi, kau sembunyi. Says not all of us are inside the next ring. Dia tak nak lukau ke? Kau sini man. Contact with hostile. Tak tak, nampak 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 nampak. Ah, aku yang star tu dek. Reloading. Ah, itu lah. Apa lah? Dah. Tak ada pin lah. Apa main? Ah, Bangalore. Try and Bangalore. Try again. Try and try. Thank you. Try again later. Kau tahu tak yang itu dekat? Pernah dengar? Thank you. Try again later. Dah, dulu dekat Sarawak ada jual satu kopok ah. Dalam tu selalu macam ada dibagi kad lah, ada kad. Mungkin kau menang 10 sen, 20 sen ke. Ah, like. Kalau kau tak menang, dia bagi tu lah. Majoriti budak Sarawak, kalau kau cakap tu, memang semua teringat kopok tu. Excellent. Time to destroy more opponents. Thank you. Try again later. Pop the smoke, make them broke. Aku rasa kat Semenanjung ada Mee Flower. Mee Flower tak ada apa. Mee Flower lah. Gambar budak lelaki dengan perempuan. I quantify skill by the evidence. Dia zaman Mami lah. Kira competition untuk Mami lah. Tak tahu lah dekat Semenanjung ada tak. This is your champion. Engkau apa umur? 30 lebih. 32, 33. Tak lah, pertengahan. Aku dah 40 dah.
Aku putih tu. Ya, sebab tu tadi kita cakap kan, malam mereka yang tua duduk rumah main game. Ramai kat bawah. Oh, ramai, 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 ramai. Baik belah, baik belah, baik belah. Saya dah nak. Ambil. Nanti dia lagi tu. Extend. Sikit squad sama. Satu squad sama. Pergi Skull. Skull lah. Oh, Skull. Skull pergi dekat Water Treatment. Sikit. Skull. Oh. Skull lagi Water Treatment. Loot, loot, loot. Charus. Alright. Loot weapon. Pergi Water Treatment. Kau guna kosti. First blood on the enemy. Attention. Ni ha, kalau ada jumpa ni aku nak. Ah, dia lupa dah aku. Apa? Risap. Hammer point. Ah, hammer point. Hammer point kau dah? Kau dah dah. Okay. Kau pakai? Hey, hey, okay lah. Aku ada alternator, disruptor. Alright, nice. There's a new kill leader. Just another insect if you ask me. Tu ada spaceship tu, apa tu? Supply ship over there. Dekat water treatment. Aku ambil-ambil jelah barang. Ambil-ambil ya, ambil-ambil cao-cao. Let's see. Sebab kita dapat pergi repulsor hydro. Mau jalan lah. Ni, oh, burung ni purple box lah. Tembak. Ha, purple tu. Dia tu. Man, pintu dia kecil. Then? Aha, you're fine. More zombie. Arong, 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 arong. Arong, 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 arong. Arong, arong, arong. Tak, tak. Arong, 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 arong. Kau gerak depan je. The ring isn't very close. 45 dalam ni. Kek kau. Pan aku, pan aku. Sorang ke? Sorang tak? Sorang tak? Eh? Dia ada purple. Ada gold lah. Bunuh, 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 bunuh. Bunuh aja, bunuh aja. Apa? Ada, ada, ada. Oh, bunuh. Kawan dekat water treatment. Eh, ni, depan aku, depan aku. Mana? Belakang, belakang, belakang. Ambil kawannya, ambil kawannya. Ambil kawannya. Nice. Ambil, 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 ambil baju. Okay, whole squad tu. Jom, jom, jom. Belah, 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 belah. Gini. Gini lah jalan. Gini jalan. Eh, asal aku buang. Aku guna aku ni. Okay. Blah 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 blah. Care package incoming. Let's get to the LZ. Ni yang first kan? Ah, first first. Pergi start one. Pergi makan tu lah. Ah, okay okay. Terus. Market tak ada orang lah. Siapa first ring?
Boleh jam tower ke apa? Pakai, pakai jam tower, pakai jam tower. Jauh lah. Cuma tunggu kumpul dia. Eh, boleh jalan tak? Jalan, jalan. Pakai zip line juga. Oh, jalan, jalan, jalan. Jalan. Zip line juga. Tunggu 11%, 10% ni kau. Alah, kena apa mesti lalu the cage? Korang okey lah. Okey, okey. Ah, sakit. Hilah, hilah. Macam aku. Grappling. Oh, dekat relay. Nice. Okay, kita pusing jauh sekejap. Pergi tak. Might be something good this way. Ah, pusing jauh, pusing jauh. Ikut ring lah. Ikut ring, ikut ring. Apa guna light? Aku. Aku ada biru. Okay. Got an extended energy mag here. Level 3. Shotgun pun. Oh. Tak barang yang tak guna. Super nice. Sniper stock here. Level 2. Helps maintain that sight picture. Kalau dapat pergi tempat yang kami orang sembunyi hari tu. Nice. Sebab ada atas bukit tu. Sebab takut final kat situ. One minute, ha. Rings nearby. Aduh, orang dekat. Sini belum pergi, belum ada orang buka. Harap relay okey. The ring isn't very far. 45 seconds remain before closure. Eh, ni apa ni? Oh, salah jalan, salah jalan. Tu pergi swarm. Entah tak lah. Ni, kat ni lah. Let's explore this way. Ada orang tembak. Pergi relay tu ya. Belum buka lagi lah. Knockdown shield here. Level 2. You're gonna need one of these if you're bleeding out. Pergi relay lah. Kerakam. We are inside the next ring. A net positive result. Tu ha, dekat bukit ni. Let's reposition here. Tak pernah pergi. Ha. Belakang ni pun okey ke? Belum buka. Only two enemy squads left. Oh, dua lagi tinggal. Oh, tu tu dia orang war. Dua tinggal. Yang tengah war tu. Eh. Siapa nak Mozambik full? Pulih kita. Pulih kita dah aku pegang lah. Ha. Yang kat ni, yang kat ni. Ha. Yang tengah fight tu. Kau nak fight pergi ah. Ya ya. Last dua team lah. Last two ah. Ha, dua dok, dua dok dah. Sat, sat, sat. Yeah, yeah, yeah. Ha.
Let's win. Aku terbang, aku terbang, aku terbang, aku terbang. Just show me the money. Round 3, beginning ring countdown. Not all of us are inside the ring. Bukan Natasha. Spaceship, kan? Kan, kan, kan. Sebab aku atas spaceship. Nampak, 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 nampak lah. Mana? Ah. Atas, atas rumah, atas rumah. Oh. Rumah yang first. Dia orang dekat aku. Aku down, aku down, aku down. Dia orang pergi dekat aku lah. Alah, dah, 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 aku mati. Dia orang guna zip lah. Ah, laju. Tunggu di bahaya, tunggu di bahaya. Laju, jangan lemak. Tunggu, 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 tunggu. Seorang ya? Dua, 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 dua. Kauster, kaustik. Tiga. Kaustik. Oh. Eh? Ah! Aku terkejut dia orang satu snipe. Lepas tu dia orang rush aku. Apa apa. Ulti kau dekat tilak ambil dua. Dua lari dia ulti. Oh betul. Oh. Dia aku lari. Oh. Dekat tilak ulti. Tika-tika kau terjun atas bukit dia dua. Aduh. Kau kerja, Yen? Cik, aku cuti. Aku tanding PUBG. So. Sini? Dia orang tukung. Kau apa? Pagi ke? Pukul 8 ke aku sini tadi? Cik, apa tu main nama? Aku 720 tapi ni duduk 100 nampak besar. Kacau lah. Ke depan. Eh, bagi baju, baju check. Weapon check. Baju kau dah. Janganlah. Jangan push lah. Tak payah push. Check baju dulu. Let's explore this way. Placing gas trap. Distribute barang terambil lah. Light ammo here. Heavy ammo. Spitfire here. Get the extended mag and you're a solid base of fire. Gas trap deployed. Aku balik dengan dia. Biasalah, baru landing semua kena sedut.
Dah dapat weapon baru disebut. Baik penuh. Diorang tadi ada orang kat mana? Ha? Ada apa? Saya mendengar bunyi orang. Marking our surroundings. Masa ada orang ah? Tak ada, atas okey. Atas clear. Ni maju. Level 1. So far okey ah, aku pun putih juga. Aku nak pinik ke nanti cakap ah. Aku ada lebih satu. Nice. Aku suka tak. Precision aku nak. Takkan baju semua baju putih eh. Extended energy mag located over here. Level 2. Have this called your main head. We will find out. New kill leader. Call him if you spot him. Kat depan ni kau dah loot. Package depan ni, depan pit ni. Malam tadi kami jumpa budak pro player, gila. Aku nak. Dorang lawan tiga, mati tiga. Siapa main dengan tadi? Kau, Jack. Jack? Lee. Lee, oh. Jack, semua terkejut. Ai. Semua mati. Ah, itu aku dah purple. Ni hasil apa? Putih tak? Putih? Poh kecil. Apa? Poh kecil. Kecil. Baseball susah lah nak apa? Gimana? Hilang lah. Hilang lah. Masih. Sih. Marking our surroundings. Masih. Clear. Baju gold. Big purple. Ambil bag. Ambil dulu dia. Aku ni tengah loot ni. Ambil dia. Burung purple. Thanks. I got you. Alang. Ambil burung purple dulu dia. Mana tahu baju purple. Larian. Cepat lagi aku.
Dua saya apa? Tiga squad, tiga squad. Aku kena siap. Beginning ring countdown. Mana? Datang yeah. Di sini, Yen? Run off, run off. Aik, tak ada bunuh. Oh, dia sempat sempat hidupkan kawan dia lah tadi. Dah knock seorang tadi, Faith. No problem, relax. Relax. Game ni fast pace. Tu tak kisah sangat. Kalau macam PUBG dah lah kau merangkak. Apa sembunyi ni, bawa habis. Lepas tu kau kena tunggu lagi loading screen lagi apa. Aku lepas game ni keluar PUBG aku tak sentuh habis pun. Telur sangat. Safety's off, weapons free. Death stalks the ignorant. Intelligence will guide us to survival. Fly fighter, the end is decided. Trust it. Bang. Tak ada setting pun tak lain. This is your champion. Accept it, I'm here. You're not. Aku fikir, aku ingat kau cakap dengan siapa. Come on, come. Okay. Asal. Apa lah. Alah, apa tu cuman aku ni. Abang oh. Berdua? Oh, boleh. Wash hour. Abang berdua? Oh. One spot maybe sama. Maybe... Oh, sihir. Water treatment. Yeah. Oh, treatment. Melak sikit. Sampai lah. Yes. Hammer point. Attention. Wow. First blood. Round one. First blood. Countdown. Oh, itu yang bahaya. Bahaya sebab yang dekat ni apa? Dekat sini tadi. Dekat sini. Awal lah kita bertemu. Ha. Jadi kita tengok ah. Loot untuk siapa? Dia loot untuk kita atau kita loot untuk dia orang? Ha. Jadi kita harap ada devotion atau? Devotion. New kill leader appointed. Eh, masuk alam tu. Be aware of the new kill leader. Masuk alam ni lah. Dah clear dah. Jom. Ha, kat atas. Ha, ambil air dulu. Ambil dulu. Dalam bilik kecil tu. Kau masuk, ada bilik kecil. Ha, dah. Tembak je lah burung tu. Kenapa? Aku biru. Jawa lah apa. Satu, dua, tiga. Kali ketiga, flap wing ganti jatuh. Dia orang cakap lah. Oh, M-Wing eh? First kau tembak yang lari. Taken lah, yang memang apa? R301 here. Versatile platform, from close to long range. Oh, eh? Supply ship over there. Ship mana? Supply ship, dekat kita. Eh, water treatment. Eh, entertainment. Gotta hop up here. Oh, apa? Haa, reverse. Mana kau dapat? Oh. Oi, ni best ha. Devotion here. Thank you. Eh, devotion kau buang?
Oh yeah. Ada diversion adalah ni, ammo. Ni pun ammo dia. Have a rifle here. Friends nearby. 1 minute till close. Those who need it, there is an extended energy mag here. Level 2. Ring's close. 45 seconds. The pressure is accelerating. Half a minute. Ring is near. Pero, buo. Banyak ah. Ini semua banyak. It's on. Ring's moving. Nah, ring bukan kat kita lah. Backpack here. Level 2. Body shield here. Level 2. Aku ada disruptor free. They usually carry rare platforms. Ah, kau ada hammer point tak? Cepat. Aku bawa ah. Malah bagi dengan orang free. Kena kedekut sikit. Mak aman, kau aku mak aman. Mana ya tempat okay, wakil tak? Yeah. Mana nama weapon? Ini kat mana? Oh, baik guna ni Hydro tadi. Might be something good this way. Okay, man. Minta man. Energy, I've got to hop up here. Jom. Kita pergi ke Hydro. Guna Hydro tadi. Oh, Hydro. Oh, ring dah sampai ya. Siap man. Debah sekejap man. Tengah tak? Oh, Hydro. Masuk dapat masuk bunker Hydro ya. Tadi aku dah bunuh burung ni. Kotak dia. Let's go this way. Oh, dah ada orang Hydro. Careful. Oh. Masuklah. Sini kau pergi. Scanning the area. Aku rasa dia orang dah tunggu kat atas kot. Sebab 8 squad. Saya dah step bro. Saya dah step. Lama dah. Nice. In the ring. Oh, yeah. Rasanya catch lah. Dia catch belum nak loot ya. Round 2. Beginning ring countdown. Attention. Supply ship inbound. Ada orang lah. Ada orang. Dia tembak kau, Tuh, bawah tu. Dalam. Bawah seorang. Smoke out. Taking fire.
Tak, tak, tak. Kawan dia. Jauh tu. Li, li, li. Kau, kau baling kau punya ni. Pakai defend ni. Ha. Kau canister tu. Ni, ni. Ni, ni. Ni, ni. Engkau king dekat tu. Recharging shields. Kau nampak dia, nampak. Sekejap lah. My vision is clear. Dekat luar ke dalam? Ruang luar, ruang luar. Ruang luar. Dekat mana? Firing. Give me a sec. Recharging shields. Reloading. Recharging my shield. Mopat mau kebah mah. Nyawa, nyawa, nyawa. Ah, nyawa, tak, nyawa. Dah. Bukan nyawa, shield, shield. Ah, dah. Man, jumpa apa? Ada ulti ke, Man? Ulti dah. Ulti, tikam kau depan tu. Kita lari. Cepat, cepat. Four. Tikam depan ni? Tikam depan tu. Let's explore this. Kami depan kita ya. Lari, lari pakai kan kiri. Smoke, smoke depan tu. Smoke lo, smoke lo. Okay, go, go, go. Lari, lari, lari. Tunggu, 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 kiri. Lari, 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 lari. Cepat, oh, kena terpati. Aduh. Oh, dia kena, kena, dia kena, kena ya. Ring. Ha, ring, dia kena ring. Ni, zip line ni, dia orang kat zip line ni kuasa. Zip line mana? Dia dekat depan dia orang. Masuk ke dalam. Masuk dalam. Tunggu man, tunggu man. Enemy spotted near me. No, ultimate aku kat depan man tu, kat man tu. Jangan bagi dia masuk, jangan bagi dia masuk. Ultimate kat sini. Let's go this way. Ah. Kau baling canister kau depan ni? Baling canister kau? Oh, dia orang kat dah tu, dekat bukit tu. Tu group lain tu, group tadi yang tembak aku lain. Bla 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 bla. Cepat dah fight. Bla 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 bla. Kita tunggu dia dekat sembang ni lah. Mana ring lah. Dah dekat dah, dah dia push, dia push, dia push. Bakit. Dia tembak aku lah. Fight, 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 fight. Fight Alif. No, guna, guna, guna. Spotted the subject. Yeah, yeah, yeah. Target spotted. Target spotted. I have a subject in view. Enemy spotted. Ah. Satu dah hati dah. Eh, pasal aku tak ada kill lah. Siapa yang tak kill ni? Aku sempat bunuh tadi.
Memang aku tak ada kill. Oh, aku sempat, aku sempat bunuh ah. Mari bunuh aku. Ah, yalah. Tapi aku sempat kill tadi, tapi aku tak ada. Hai. Third party ya? Kau boleh nangga replay. Last ah, replay ada dekat YouTube. Ah. Ada kill aku lah. Aku ada kill lah kotak kan. Ayah benar nak bunuh ni. Eh, ni kena guna alternator peacekeeper ni. Entropy is the natural order of the universe. Ah, 99 alternator. Selamat menyambut Hari Merdeka. Hari Merdeka. Selamat Hari Kebangsaan. This landing area will prove beneficial. Okay. Prepare for certain death. Liberator. Kita nak liberate ini. Thunderdome. Okay, so far saya dah lah. Jom satu hari bulan. Saat ni, jam ni, kita nak jadi champion. Yakin boleh. Going to explore over there. Boleh. Aku memang tak ayah. Aku salahkan TM. Aku bayar mahal-mahal, dia bagi 100 lebih speed. Next ring is far. Victory is further still. Gotta hop up here. Turbo charger. Aku ambil eh. Aku ambil je lah. Sampai tadi. Thank you. Body shield here. Level 1. Hey, we got ourselves extended light mag here. Ah, level 3. I need it. Kalau ada ni lagi ah, apa? Extended light. Ah, itu. Ah, okay. Kelabu pun kelabu lah. Got a hop up here. Oh, nice. Thank you. Terima kasih. Oh, ni aku tak guna. Tapi aku akan bawa. Apa ya? Thanks. Energy. Oh. Extended Energy Mag Level 3. Ambil, buang. Ambil, buang. Body shield here. Level 2. Extended Light Mag here. Level 2. Ui. I'll take that. Banyak. New kill leader appointed. New kill leader. Heads up. Energy ammo here. Octane kosong, jom kita pergi. Thanks. Octane kosong, kita pergi. Plus zone, zone on the way. Di mana dah? Thanks. R99. Ring's closing in a minute. We're not close. R99. R99 here. All right. Knockdown shield here. Level 2. Thank you. Far ring, 45 seconds.
kita main lompat-lompat. Bro. Oi, nak ah. Sakta. Yeah. Ah. Jangan tak ambil. Kau nak apa? Heavy. Kau nak heavy ammo ke? Heavy ammo here. Ni. Oh. Kesal. Knockdown. Medkit here. Kalau kau pandai guna ni, hemlock ni, aku bagi. Body shield here. Level 2. Ah ni. Light ammo here. Never mind. Tu apa? G7 scout. Helmet here. Level 2. Hey. Light ammo here. Dapat dah, man? Dapat. Bag. Thank you. Alternator. Nah, aku tak ada bag lah. Alright. Okay. Salah. Macam mana ni? Yeah, back. Dah dapat. Stabilizer aku nak. Extended energy mag located over here. Level 3. Contact. Got a hop up. Okay. Yanyan belakang jen, belakang jen, belakang jen, berapa orang? Dua orang. Korang dah knock. Okay, okay nanti. Need to recharge my shield. Bodoh. Nanti. Sorang git tinggal. Eh, ring ah. Blah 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 blah. Ring lalu, ring. Blah blah blah. Blah blah blah, kawan dia dah mati lah. Ni, dia jam tower ni. Watch for them. Macam dia bunyi dia lah kat ni. Ni kat bukit tak? Eh? Kat bukit. Seorang aku bunuh seorang. The champion made a poor choice. Ah, tu dia punya tu. Bloodhound. Ke tepi. Belah kanan. Ya, dalam. Undur Yen. Last member's down. Oh, dah mati lah. Mati. Eh, ni ring pertama, kedua, ketiga. First. Purple, biasa. First. Baju biasa. Recharging my shield. Jangan tembak. Tapi tak tahu. Oh, ni. Kita pergi macam ada orang lah kat sini. Jangan lah. Target over there. Tak tahu. Recharging shields. Jangan turun lah. Independent variable added. Gas trap deployed. Tak ada medkit lah. Need to recharge my shields. Stay in. Masuk stay in. Gotta heal. Taking a knee. Syringe here. Whatever. Pitching myself up. Masuk. Eh. No. Thanks. Ah. Thank you. Healing up. Ya, bah, aku buka water lah. Placing a portal. One minute until the nearby.
Neutralizing gas trap. The ring's close. 45 seconds. The pressure is accelerating. Lifeline. ¿Qué ve que es eso? Yang biru tu eh. We're close to the ring. 30 seconds left. ¿Qué pekes ni? Alah, nah, ni kita nak gini. Let's explore this way. Gitam, gitam. Pakai belakang, pakai belakang ni. Ikut mana? Aku tengok KPK. Tapi tak sempat kot. Bahaya ni nombor 2 ni. Jauh lagi ya. Si. Oh. Selam dia pergi selam. Contoh selam. Bahaya yang nombor 2 yang Sion ni. Sion dekat eh man. Nah. Oh, nah, sempat. Siapa. Aku dah ada 2 heal. Pergi lah. Tak wani. Tapi dia slow sebenarnya. Itu okay, lah. Dia pergi rumah kan. Kita main tepi bukit lah. Di tempat tu je lah. Nyawa. Macam tu. Weapon wise tak berapa sangat lah weapon aku ni. Ada robot. Cik aku selamat. Ha. Dia naik kat aku. Kat aku ni. Selamat ni sikit. Pergi aku tu. Ha. Selamat sikit. Tengok kat mana dia orang perang. Tugup lain tu. Oh, tugup lain tu. Enemy over there. Biar. Attention, the kill leader has been eliminated. Dah habis dah. Kat mana dia fight ni? Target spotted there. The ambush. Oh, masih fight tu. Dia masih fight tu. Tengok dibaling tu. Api tu. Masih fight. Ada ulti tak? Biar dia menang dulu. Satu menang tim dulu. Kita rapat sikit-sikit. Oh, terbati atas terbati. Kejap lah. Oh, aku fikir. Rush tu, Ustaz. Boleh, rush. Tikam multi ya. Kat ni. Making contact with enemy. Tu. Tak ada siapa tembak ni. Go. Yang hidup kawan lah. Ya aku nembak. Aku nahan pintu. Dah. Mama. Aku jadi. Dahlah. Aku jadi loot tadi. Oh. Kau nak aku? I appreciate your assistance. I have the banner. Respawning is imminent. Ada orang. Baju ambil. Okey. Ada orang atas kita ni. Catching myself. I still see everyone. Taking damage. Sustaining injuries. Admin
Ah, ni, ni, ni. Ah. Aduh. Alah, asal aku tak ada ni. Kalau aku ada ni, alah. Ah, si empat tak payah mati kau dekat mana. Alah. Ah, yang eh. 5 kill. 5? Ah, 5 kill. Sikit. Okay. Apa? Itu dah dekat-dekat tu. Ah, sayang. Si, sebab aku nak angkat kau tu. Oh. Yeah. Malah ngelut-ngelut tu. Dekat hilang dengan Bob. Bob banyak. Oh, Bob banyak hilang. Rapat hilang. Pack hilang. Aku tak tahu kat mana ni. Race tadi tu salah buang alti. Gampang tu. Takpe, takpe. Ingat, ingat dia orang kan. Saya jumpa sampai final. Let's go find them all. Time to see if all those drills are paid off. I enjoy many things, but death is what inspires. This is your champion. Split your wings and then fight. Gilles menjadi sofa, yeah. Landing in this area yields a high probability for success. Okay, on. Heard that. Prepare for certain death. Oh, satu squad sama. Skull. Satu squad tu skull. Check this out. Kau guna apa ya? 80 kilo view. Apa? 100. Apa ya? FOB? 102. Ah, naik, naik, dah atas. Sebab bintang atas. Next ring is far. Victory is further still. First blood. Dia cakap dah jauh. First blood. And so it begins. Longbow here. Soon to be me. Baju biru. Itu je. Alternator. Gotta hop up here. Kau ada alternator. Aku alternator. Dah. Ha. Ha? Pasir. Aku guna. Aku nak tukar weapon. Rumah. Ah, pergi water di mana? Jom. Check out over there. Lalu mas sewa lagi water treatment. Sebab skull dah pergi. Yes. Dah. Jack. Jack. Tapi ni memang best. Gold. Body shield here. Level 2. How about this way? Goal. Yeah, I could use that. Shotgun bolt here. Energy up. Battle stabilizer here. Level 1. Kan dapat purple. Tak. Kebenaran. Tak mengecewakan Mas Ewa ni. Ni lagi. Ni lagi.
The ring is distant. 45 seconds before closure. Ambia. I'll take that. I had that. But the alternator. Found an extended energy magazine here. Level 3. Hey, got a hop up here. Standard stock here. Level 2. Oh, hammer point lah. Yalah. Ambil lah. Ni. Eh, dia temu ni lah. Apa? We got ourselves a new kill leader. Shotgun. We're all outside of the ring. Shotgun ammo here. Shotgun. I will take that. Oh, kau guna shotgun juga? Shotgun ammo here. Jom lah, blah, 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 blah. Pergi kat paket, eh. Something good there. Mana? Close door over there. Thank you. 16. The rewards in that care package could be a deciding variable. Jangan tahu lagi. Jom. Sebelum sekali lagi. Extended light mag. Level 1. Aduh. Hostile right here, right in front of me. Go out and bamboozle him. Not any. Kata tu. Making contact here. Tadi. Blah. Ring. Blah. Hey. Hey. Taking fire, boss. Oh, depan belakang, siut. Depan belakang. Berapa nanti kita go. Yang ni yang first kan. Dekat teman. Wah, aku tengah heal. Nih. Beko. Teruklah Yen. Kita kena terpati kan? Terpati. Leh, kita cuba main server Singapore 1 lagi. Kau tukar lu. Yang second tu. Yang top, yang second tu. Main second tu. DCE. Ni asyik tak party dekat saja ni. Option, kau tekan kau punya touchpad. Kau balik main menu.
Nanti kau invite kita kau balik. Nah, mesti lift party ke? Ni akan keluar party sebab kau pergi main menu lah. Oh. Okey. Cuba dulu, mana tahu. Apa, aku join kau. Aku join kau. Dapat pun aku. Cik, Dom, kalau aku buat invite party. So, dia invite tau lho. Dia invite. Sekejap, dia loading key. Apa aku set dialog? Dah invite kau ke? Dah? Belum keluar lagi. Eh? Cuba kau join pakai R. Dah je lah pakai aku. Invite send, set dah? Belum. Sekejap. Aku keluar main menu je. Nah, buat ada. For me. Listen and fight. I think we're going to do great, friend. This is your champion. I don't fear anything. Red Joker. Can you say the same? I'm the drill master. I won't let you down. Okay. YOLO. This might be a good place to land. Ramai dekat belakang kot. Situ dekat bangka. Baju gol. Okey, dah habis sebut ya. Ada orang dekat. Dekat. First blood. Should have seen that coming. We're in. Inside. Jom kita. Here I go. Wait, pergi containment. Apa? Boleh. Pergi containment. Tak apa lah, dah.
Yelah, tak apa, tak apa. Kalau dah rezeki kita pergi containment, tak apa. Ada dua squad je dekat. Ni dengan apa yang dekat bunker tu. Tu. Mungkin dekat run off ada di sini. Mungkin. Attention. There is a new kill leader. Watch out for the new kill leader, friend. R99 here. Ah. Udah ada anu sini. Rings not too far. 45 left. Thirty seconds remain. The ring is nearby. Extended light mag here. Level two. I could use that. Void running. Jom. Sampai mana? Aku buat ni. Kat depan nanti lah. Found an extended energy magazine here. Level one. Who shot it up? Amen. I found the next ring location for us. Check your maps. Half the squads remain. Next thing is spread out a lot. Belum kot. Containment clear. Belum. Okay, okay, go, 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 go. Depan tu ada lah. Orang tengah perang. Nah, kena controller aku tu. Apa hal? Mana yang liar? Barrel stabilizer here. Level 2. Oh, nak. Dibs! Orang perang dekat belakang kaki punya sana ni. Dekat dah. Oh, jauh juga lah. Dekat, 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 dekat. New kill leader appointed. Keep eyes on the new kill leader. Kau yang?
Champion eliminated. We got some good news. We're in the next ring. Hey, a champion just fell. Champion. This is our match. Man. Oh. Nate, watch out. Time to deploy. Zip line here. Oh, that's ya. Hostile over there. Dah maju. Adai. Check out, check out. Extended light mag here. No, level 2. Ha ha! As the sun shines, I rejoice. Voila. I need it. Gotta hop up here. Oh, you have a point. I need it. Ta-ta-ta-ta. Cancel that. Ah, ambil hammer point. Ada Mozambik cakap. Tak, kalau temu Mozambik cakap. Ah, meta. Close door here. Alah, mana Mozambik ni? Takkan tak ada. Havoc here. Energy ammo here. Dia benda... Tower. Oh, tak dapat. Tak sempat ni. Cepat. Ha. Orang. Contact with target. Okay. Hostile right here. Atas. No. Getting shot at. Atas. Over there. Target spotted. Lean. Care package coming. Ah, no. Wait. Don't get a cut. Yeah, cut. Don't hurt. Hold on. Yeah, the one you come. Say revive. Hey. Kena ni depan ni. Oh, ni dia. Push it. Opening fire. Nice. Last member's down. One squad closer to winning. Oh, satu. Ambil dia punya ini apa? Apa nama benda tu? Alah, malah aku nak bincang ni. Dia punya... Yang trip... Apa? Self revive. Dah. Ambil. Baju purple ada, tak ada? Death box here. Body shield here, level 3. Engkau? Ada orang. Thank you. Aku ingat orang. Recharging my shield. One minute, the ring isn't far. Oh, ring memang dekat sini lah tadi. Pergi atas, high ground.
Udah loot di atas. Ring's not too far. 45 left. Who's ready to fly on? Zipline here. Got a heal. Taking a knee. We're close to the ring. 30 seconds left. Eh? Bukan ada sikit-sikit baju purple lebah dek. Ni aku tahu. Ah, aku rasa ada lagi lah. Kau cek dulu. Cek dulu, cek dulu. Ni cover, cover. Masih ada tempat dulu, tempat dulu. Kau cek dulu. 10 seconds, the ring's cek dulu dia punya tu. Kau tengok tadi macam ada ni. Ada? Biru semua. Okay. Aku pun biru. 4 kali 3, 1 squad. Kurang seorang. Ring's moving. Keep the hustle. Care package being delivered. Okay, jam belah, belah, belah depan. Tu kat compound tu, ada satu compound dekat situ. Dalam dah. Barrel stabilizer here. Tengok. Let's explore this way. Ini, ini, ini. Dapat ni. Kita ke sini dulu. Okay. Ada lifeline lah depan tu. Ah, ada lah saya. Beginning ring countdown. Warrior inside. Gotta hop up here. Choke. Gotta hop up here. Select fire. Barrel stabilizer here. Level 2. Oh. Medkit kong cukup tak? Dah cukup, medkit ada 6. Ha, ni aku banyak sangat. Shield cell here. Aku banyak, aku banyak ke? Sayang, masalah kita saya ada defend character. Huh? Defend character, defend, defend legend, defend legend. Parameter, oh, Caustic. Caustic or Watson. Caustic or Watson. Sayang lah. Push. Tunggu 3 squad. 2 squad. Faham sih? Ya, masih ada 3 squad saja. Ha. Tunggu sikit. Tok tinggal 3 buat kita push. Ha. Tu ke package dia dong dua ambil lagi. Ah, tu dia. Okey. Ah, sih. Cepat tu. Dia. Oh, sniper tu. Dah sniper tu. Tunggu sini lah ya, depan tu. Kat ni lah. Kat ni je. Tunggu kat ni je. Let's go this way. Ni lah. Dabar, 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 dabar. No hal. Dekat cash tu ni. Memang dekat cash ni. Hai, ambil. Eh, man. Huh? Kepi cash tak? Might be something good this way. Ada, ada, ada orang, ada orang datang. Ada orang datang dah. I have been down. Oi, aku tukar. Belum maju lah. Bukan kau ambil yang heal. Ah, aku heal, heal. Ada orang kepung. Nampak. Dia tahu dah tadi. Eh, siapa yang kena terbati terus. No problem. Near miss. Ini namanya near miss.
Sal. Tak apa. No problem. Okay. Jack dah ada. Aku last game. Besok aku ada tournament. Okay, okay, okay. Ha, aku ada tournament besok. Ha. Last game lah. Ha? Jack ada tu. Malam esok? Ha, boleh lah. Aku... Kau tak ada? Kau dah teman pagi awal tu. I've seen it all. Nothing surprises me. One thing is certain. Wow. Someone will die. Tak apa. Kita dua pun kita. Lepas kita pergi kat swarm tu, hydrodam ke? Ada dua orang yang tengah tengok live kita ni. Ada orang, dua orang. Ada tim tak belakang? Tak ada. Okey, kita pergi kat ni. Lepas tu kita caw kat swarm ke, hydrodam ke? I won this. Dibs. Round one. Beginning ring countdown. We're inside the ring. I'm positive. First ring. First kill. On the bright side, it wasn't us. I suggest we Phoenix get here. Oh. Jack tengah tengok. Jack ah. Sabar Jack, sabar. Aku ada tanam esok, aku nak tidur awal. Gotta hop up here. Choke. Please keep her here. New kill leader appointed. Pergi mobile. Sempena Hari Merdeka kan? Diorang tu Kau dengan siapa mah? Jen. Dengan kawan tu. Tim ni lah Fili kan je. Kan. Ya, buka clan aku lah. Lepas jadi clan aku lah. Aku nyahnya buka sikit tim sikit lah. Apa? Expose tidak lah. Kedepan lah. Kita pergi kat Hydro sekejap. Extended light mag here. Level 1. Gotta hop up here. Select fire. 1 minute until the nearby ring closes. Level 2. Apa yang level 2? Helmet. Oh, that would come in handy. Tak dah. Never mind. Hydro juga pun tak download. Mesti first. Beda kita paling jauh. Kita paling. 50% of the squad have been eliminated. There is a new kill leader. Laju. New kill leader. I'll make sure they don't sneak up on us. Time
Close. Alamak. Kena pergi atas. Aku ingat ring kat sini ni. In progress. Ring's moving. Let's go. Allons-y. Allons-y. Okay. Kill leader. Kill boy. Thank new you. Kill leader. I must confess, it's what I long for. Kedua-dua pistol ni. Tak ada jumpa Akhir One eh? Tak ada Akhir One. Extended light mag here, level 2. Standard stock here, level 3. Macam clear je the cage, baik pergi the cage. Jom. Aku banyak sangat aku ni, ha. Shield battery here. Battery. Tak, sir. This is a hemlock. Placing an independent variable. Apa? Lagi banyak. Round 2. Beginning ring countdown. Dalam kira. Ni stok aku dah ada temu ke? Stok level 3. Stok apa? I could use that. Stok. Ya. Okey. Orang berbunuh. Stock level 3. Apa? Stock level 3. Dah. Kau heavy sikit tu. Level 4. Got a hop up here. Lily, ambil ni. Level 4. Kau stick. Tak, kau stick tu. Dia cepat charge. This ability dia. Special. Special dia. Ada orang tembak, bunyi orang tembak kat bawah-bawah ni. Kat surat di atas. Jadi dia macam bunyi orang tembak. 1 minute, rings close by. Tuh, ha, dalam tu. Target spotted. Oh, dekat. Ni. Yen, go dah Yen. Apa ya? Dah. 45 seconds until enclosure. Jom.
We've got to move. Oh, dia kat bawah ni. 30 seconds. We are close. Someone eliminated the champion. Weh, lantuk tunggu. Mana yang bawah ni dia? Yeah. Tak ada. I spotted an enemy. Yang kat mana tu? Enemy! Placing a portal. 10 seconds to the ring. It's close at least. Nak attack lah? Attack lah lari. Portal placed. Lari lah. Ring lah. Tunggu ring. Ah, tunggu ring. Okay. Lari. We are all outside of the ring. If the fence gets crossed, we'll know. Ambil kau. Sering. Ha, ambil. Lawa. Bunuh. Dah. Dia orang nak main lepas ni. Alah, aku tak ada weapon lah. Saya tak ada ni lah. Too noisy. Shush now. Dia press. Dia guna ni dekat bawah. I see somebody. Ada kan? Dah. Ah. Tu bunyi dia punya power space apa? Ah, tu dulu. Firing. Down. Seorang down. Dia kat bawah ni. There may be a shooter nearby. Nice. Datang lakang. Gua belain ni. Come on. Kaku. Ah, go. Tepat tiru. Hiloman. Heal kau. Oh, ya. Yeah. Heal. Ni dekat rumah Mausa. Ni keluar saya. Heal. Reloading. Enemy down. Firing. Lagi heal. That was the last one. Nice work. Siapa hidup? Siapa hidup? Dua. Ada ni hidup. Satu squad lagi tinggal ni. Heal. Jangan tunggu dekat ring tu. Ambil baju. Banyak baju purple. Alah, buang masa je ni. Baik, aku curi baju. Ini macam ada orang jalan lah. Korang lah. The ring is close. Lah. Cawan. Ring. Calo bete. Masuk dulu. Aku belum heal lagi ah. Patching myself up. Naik atas. Let's go here. Allons-y. Apat ke mula pemimpin. Asal. Ni lari masuk ke belakang. Kau masuk balik. Dapat. Kau mangkat dah dapat. Mana kau?
Abu. Tak wangkar, wangkar. Alah. Tak dapat ke? Jalan, jalan. Cuba man. Siapa dia bahaya ya? Tok dah nombor berapa? Siapa dia, siapa dia? Nombor 4. Sorry, sorry. Ah, bencil, bencil. Camper dah ya, dah camping dah. Aku ambil KBK. Let's go this way. Okay. Mastiff, please Mastiff, please Mastiff. Please give me Mastiff. I make goal. Yen. Helmet here. Level 3. Ah, optics lah, here. Tak ada Mastiff. Oh, dia camping tu. Pergi compound, check compound. Tenang, mana defend? Compound? Rumah, mana ada rumah depan dia? 45 seconds until it closes. Rumah, rumah kecil lah. Ada orang, bunyi orang. Less than 30 seconds, rings nearby. Untuk demon, macam biasa. Negating all incoming artillery. Sweet silence. Base deployed. Mana ni? Alah, cepat lah. The circuit is complete. Ni final dekat sini. Ah, okey. Ah, enemy over there. Belok, belok tu. Tahu. Belum tahu orang. Orang. Dua dan dua. Ya, tak kena. Alah, apa korang ni? Buta. Zora. Ya, mas. Alamak, kena pergi. Walah, portal man. Pergi dari tepi ya, man. Kau paksa pula hotel lah. Pergi sini ya. Susah oh. Tepi tu lah. A few more meters to Zore. We should move here. Dapat, tepi tu, tepi tu, tepi tu. Setting a portal. Tepi tu. Dapat terjun dalam ya. Alah, salah jalan aku. Aku dah musil. Musil jauh. Faham tu musil jauh. Portal's ready. Salah jalan, salah jalan. Habis cerita jalan. Salah jalan, salah jalan. Dapat usin. Ni apa usin ni? Dapat kita betul toxic waste tu. Mana kata toxic waste? Toxic, toxic tu, toxic waste tu. Usah panah, aku ada special. Dapat. 10 seconds. Fence deployed. Setting a fence. Anyone passes through here? You know. Ring's moving. Come on. I designed it to hurt anyone outside of it. Tak kena bodoh. Yoma one by one di bawah. I'm taking shots. Well, just topping off our shields. Siapa lagi aku? Tiga ni apa?
Tiga kah? Oh, tiga. Ah. Atas lah. Okay, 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 okay. Oh, Jack. Oh, Jack. Oh, Jack. Invite Jack. Boleh clip. Lift kau. Ya, ya. Apa nama tak? Not dari depan tu. Senang. Memang, ya. Lift clip. Party game. Oh, tak, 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 tak. Okay. Bye-bye, bye-bye. Okay, okay. Thank you.